في القران سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd. Muslimin muslimat yang rahmatillah dan dikasihi sekalian, kita menyambung kembali tafsir surah Al-Kabut ni pada ayat 27. Sila lihat pada muka surat 173, jilid yang ke-7. A'udzu billahi rajim. Wa wahabna lahu Ishaq wa Ya'qub wa ja'alna fi dhurriyyatihi an wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati la minas salihin. Sadaqallahu al-'azim. Dan kami anugerahkan kepada Ibrahim, Ishaq dan Ya'qub dan kami jadikan kenabian dan alkitab pada keturunannya dan kami berikan kepadanya balasan di dunia dan sungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang saleh. Ayat ini merupakan satu lanjutan pujian buat Nabi Ibrahim AS. Jadi kami jadikan kenabian dan alkitab itu pada keturunannya. Ini anugerah yang tinggi dan cukup besar. Di samping Allah menjadikan Ibrahim AS ini sebagai khalil. Itu kekasihnya. Menjadikan baginda sebagai imam bagi seluruh manusia. Dan dijadikan kenabian serta alkitab pada keturunannya. Tak ada seorang Nabi pun sesudah Ibrahim ini kecuali keturunannya. Maka seluruh Nabi Bani Israel adalah keturunan Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim yang pernah kita bincang dalam Surah Yusuf yang lalu apabila Nabi yang salam menyifatkan Nabi Yusuf dengan sabda baginda Ibn karim Ibn Al-Karim Ibn Al-Karim Ibn Al-Karim Al Yusuf bin Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim alaihi mustalat wassalam jadi ketika menyebutkan ini begitu juga baginda salam pun datang dari keturunan Ibrahim AS daripada bangsa Quraisy Hashimi penutup para rasul di sini ada ulasan yang menarik yang pernah saya bawakan kepada tuan-tuan iaitu dari tafsir Al-Imam Fakhruddin Al Razi Razi tafsirnya yang terkemuka itu dengan nama Tafsir Kabir ataupun dipanggil Mafatihul Ghaib jadi sebutan Nabi Ishaq Nabi Yaakob yang dibawakan oleh Allah Subhanahu SWT di sini bukanlah menunjukkan kepada keutamaan Nabi-Nabi itu banding dengan Nabi Ismail tidak ini dikatakan bahawa kana gharaduhu tabiyin fadlihi alaihi bihibatil batil awladi wal ahfad fadhakara min al-awladi wahidan wa huwa al akbar wa min al-ahfadi wahidan wa huwa al azhar kama yaqul qail inna sultana fi khidmatihi al-muluk wal umara al malik al fulani wal amir al fulani ini dia sebut bahasa Arab mindahnya tafsir Imam Fakhruddin Razi ni bahawa beliau menyelami maksud ayat dan kemuka kepada kita mengapa dia sebut Nabi Ishaq dan Nabi Yaakob di sini ini bagi menunjukkan kepada contoh bukan menunjukkan keutamaan satu banding yang lain kerana di sini adalah makam tabin al fadl ini adalah waktu untuk menceritakan keutamaan pemberian Allah kepada baginda kerana yang telah dinyatakan sebelum ini telah kita bincangkan bila Allah SWT menyebutkan tentang kelebihan-kelebihan yang diberikan kepada Ibrahim ini. Waja'alna fi dhuryatihi nubuwwata wal kitab. Ni pun ada tafsiran yang menarik. Sebagai contohnya dalam tafsir Ibn Arafah mengatakan bahawa bila disebut perkataan wa atainahu ajrahu fid dunya, telah saya huraikan yang lalu, ajrun ni beza dari thawab, iaitu ajrun maksudnya di sini athana'u alaihi wa anna kull man ja'a ba'dahu fa huwa musaddiqun lahu. Semua yang datang selepas dari baginda maka akan membenarkannya. Itu juga kalau kalau kita lihat dalam tafsir Zajjaj sebagai contohnya iaitu beliau mengatakan kat sini tentang keutamaan Nabi Ibrahim iaitu laisa min ummatin muslimin wal yahud wal majus wan nasara illa wa hum ibrahim semua umat sama ada kaum muslimin sudah tentulah yahudi nasara bahkan majus pun mereka menghormati mengagungkan Nabi Ibrahim ini sebagai abul anbiya al khalilullah jadi bila menyebut tentang Allah memberikan untuk baginda wa atainahu ajrahu fid dunya ini sebutan yang baik wa innahu fil akhirati la salihin dan di akhirat pula baginda tergolong di kalangan mereka yang salih kenapa ditakidkan al akhirah ni tuan-tuan at taqid bil akhirah li wajhaini imma bi i'tibar zuhur athari as salah alaihi wa imma bi i'tibar dawam li anna Dunia ad dunya munqati'un wa laysa al murad nafs as salah li anna al akhirata laysat dar taklif ini satu penelitian yang sangat mendalam oleh Al Imam Ibn Arafah dalam tafsirnya. Bahawa sebutan di akhirat itu di kalangan orang yang salih. Dan salih telah kita huraikan daripada awal dahulu. Ini merupakan makam ma'athana. Tempat pujian, tempat orang salih. Maknanya syurga lah tu. Maka dikhususkan sebutan akhirat di sini kerana dua perkara. Yang pertama, kerana nampaknya sesuatu hasil itu adalah di akhirat. Kerana dunia bukannya daru jazak. Dunia merupakan daru ibtilak. Dunia merupakan tempat ujian. Akhirat itu tempat balasan. Maka kesan dari balasan ataupun nikmat ataupun anugerah akan kelihatan di akhirat dengan sebab itu Allah menyatakan wa innahu fil akhirah yang kedua merujuk kepada dawam bukannya inqita kerana akhirat itu sifatnya adalah istimrariyah sarmadiyah dawam satu benda yang bersifat berterusan daimumah ini beza daripada dunia yang sifatnya yang kita fana jadi sebutan akhirat itu setentulah merujuk kepada kesan ataupun nikmat yang berterusan dinikmati oleh nabi-nabi Allah khususnya Nabi Ibrahim yang sedang kita bincangkan sekarang dan telah kita nampak kenapa sebutan Nabi Ishaq dengan Nabi Yaakob tidak perlu disebut anak yang seorang lagi itu Ismail. Telah kita lihat ini adalah berkaitan dengan Al-Gharab. Gharad gharab dia tujuan dia adalah Tabin in, Al-Fadl. Ini menunjukkan kepada keutamaan Nabi Ibrahim di atas nikmat anak dan juga keturunan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT Seterusnya bila menyatakan tentang Nabi Ishaq dan Nabi Yaakob ini bukankah yustahabu bayar al-yustahabu lir lirajuli an al yusawi baina waladihi bukan seorang itu diwajibkan disunatkan untuk dalam keutamaan supaya menyamaratakan anak-anaknya jangan ada seorang dilebihkan daripada yang lain fa kaifa saratin nubuwah fi auladi ishaq akthar min nubuwah fi auladi isma'il bagaimana pula ramai keturunan nabi ibrahim ini dari zuriatnya yang bernama ishaq lebih ramai dibandingkan dengan yang terdapat dalam keturunan isma'il ini soalan yang mungkin timbul fa naqul allah ta'ala qasama zaman min waqti ibrahim ila al-qiyamah qismaini wan nas ajma'in jawapannya allah punya kelebihan untuk membahagikan masa dan keturunan daripada waktu Nabi Ibrahim ini sampailah pada hari kiamat ni ikut dua bahagian. Fal qismul awal min zamani ba'athallahu fihi anbiya'a fihim fadail Jama wa ja'u tatra wahidan ba'da wahidin. Allah telah menjadikan bahagian yang pertama daripada zaman itu kelahiran nabi-nabi yang ramai yang punya kelebihan-kelebihan. Mereka datang seorang demi seorang begitu ramai. Mujtami'ina fi asrin wahidin. Datang dalam satu waktu yang sama. Min warathati Ishaq alaihi salam. Ini ketua Nabi Ishaq alaihi salam. Suma fil qism ath-thani min az-zamani tadatang pula waktu yang kedua daripada pembahagian zaman tadi waktu yang telah ditetapkan akhraja min zurriyyati waladihi al-akhir wa huwa isma'il wahidan jama'a fihi ma kana fihim wa arsalahu ila kaffatil khalqi wa huwa muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ja'alahu akhir an-nabiyyin maka Allah menjadikan pembahagian waktu yang kedua yang zaman ini merupakan milik mutlaknya pembahagian itu mengikut pada kebiasaannya yang tak boleh kita pertikaikan bahawasanya bahagian kedua dari waktu adalah khusus untuk Nabi Ismail dan yang terakhir sekali penutup kenabian adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qaddama al-khalq ala dini awladi Ishaq akthar min 4000 sanatin fala yabun ayyuka al-khalq ala dini dhurriyyati Ismail mithla dhalika al Maka Allah telah menetapkan bahagian yang pertama itu dominasinya pada keluarga Ishaq, anak-anak Ishaq. Begitu lama selama 4000 tahun. Maka tidak mustahil Allah Subhanahu menjadikan selepas itu zuriat yang datang dalam waktu yang sama daripada Nabi Ismail kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai lah ke zaman mengikut pada tempo yang diberikan kepada keturunan Nabi Ishaq itu adalah kudrat Allah yang tak boleh kita persoalkan Ya tuan-tuan ni penjelasan dalam tafsir Mafatihul Ghaib oleh Imam Fakhruddin Razi menarik bukan bila kita membaca banyak tafsir itu sebab pentingnya saya menggalakkan tuan-tuan untuk baca kita kita tafsir kalau tuan-tuan tak baca tuan-tuan baca setakat terjemahan tuan-tuan takkan menemui kelebihan-kelebihan penjelasan-penjelasan mutiara-mutiara yang terkandung dalam ayat yang indah ini baik seterusnya kita masuk ke في الآية 28-29-30 إن شاء الله الله يمري التوفيق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَوْطًا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاهشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أإنكم لتأتون رِجَالًا وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين صدق الله العظيم dan ingatlah ketika Lut berkata kepada kaumnya sungguhnya kamu benar-benar mengerjakan buatan yang amat keji yang belum pernah dikerjakan oleh di seseorang pun dari umat-umat sebelummu apakah kamu patut mendatangi lelaki menyamun dan mengerjakan kemungkaran di tempat-tempat pertemuanmu maka jawapan kaumnya tidak lain hanya mengatakan datangkanlah kepada kami azab Allah jika kamu termasuk orang-orang yang benar Lut ber berdoa wahai Tuhanku tolonglah aku dengan menimpakan azab ke atas kaum yang berbuat kerosakan ini Allah Iman mengkhabarkan kepada kita tentang Nabi Lut yang mengingkari perbuatan kaumnya buruknya perbuatan mereka lah buatan melakukan liwat tak ada seorang manusia pun melakukan buatan keji sebelum mereka dan lagi mereka mengejarkan kemungkaran di tempat-tempat pertemuan dalam tafsir Qurtubi menyenaraikan 10 kejahatan dan perkara-perkara penyimpangan perkara-perkara yang pelik yang jahat dosa maksiat yang mereka lakukan bahkan lebih daripada itu nanti saya akan sebut apakah dimasukkan dengan perkara-perkara mungkar yang dinyatakan itu jadi perkataan fahisyah ni satu perkataan yang ditekankan oleh Al-Quran banyak kali yang saya sebut sebelum ini bahawa Nabi Lut antara Nabi yang banyak sebutannya dalam Al-Quran kerana ia berkaitan dengan satu perbuatan keji yang telah pun mendapat hukuman yang dahsyat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita tadabur ayat-ayat ini kita akan lihat bagaimana perbezaan yang dimaksudkan di situ bila Allah menyebut perkataan fahisyah sebagai contohnya dalam kitab kita tafsir bila menyebut tentang perkataan dipanggil sebagai wal al zahir qubhu ini bukan satu benda pelik yang keji sumai nasyawat wal ghadab sifat qubh laula maslahatin ma kana ya yakhlouquhuma jadi perkataan syahwat dan juga perkataan ghadab sebenarnya ini adalah satu perkara yang Allah berikan kepada manusia Allah jadikan dalam diri manusia iaitu syahwat ni adalah dorongan untuk kepada sesuatu perkara sama ada bersifat seksual ke ataupun harta ke begitu juga contohnya disebut oleh Imam Ghazali al ghadab iaitu rasa marah ini adalah sifat-sifat yang Allah jadikan pada manusia Kalau lihat pada syahwat Itu merupakan satu dorongan Untuk melakukan buatan yang berkaitan dengan jantina Tujuannya ialah Baka'un na'u'i Bitauli di syaksi Itu adalah tujuannya untuk Pengekalan Atau kesendamungan kelahiran manusia Iaitu bila adanya hubungan seksual yang halal ini Ia melahirkan zuriat Wahadil maslahala tahsul ila biwujudil walad Wabaka'ihi ba'dal ab ini kepentingan semikian iaitu dorongan tarikan kepada gender yang berbeza adalah tujuannya untuk ada kesinambungan kehidupan iaitu berterusan kehidupan manusia itu dengan lahirnya zuriat maka Islam mensyariatkan perkahwinan berbeza daripada zina yang kalau kita lihat dalam pertemuan kita sebelum-sebelum ini dalam tadabur surah al-Isra bila Allah menyatakan ayat ke-32 a'udzubillahi minasyaitanirrajim wala taqrabuz zina innahu kana ka fahisha jangan kamu dekati zina makna mendekati ni lebih daripada berzina itu sendiri apa sahaja bentuk perkara yang mendorong kepada mendekatkan diri kita kepada zina baik duduk ikhtilat ataupun duduk berkhalwa ataupun melihat filem-filem yang haram movie-movie yang mendedahkan aurat yang mendorong kepada perkara baca novel-novel yang melalaikan yang mendorong manusia untuk melakukan buatan ini semua termasuk dalam perkara-perkara yang membawa kepada zina semuanya diharamkan jadi bila menyebut tentang perkataan fahisha ini iaitu dia menyebabkan sebagai contohnya walaupun liwat lebih dahsyat hukumannya di sisi Allah Taala sampai dibawakan ayat ini, untuk menceritakan beratnya hukuman tersebut ia seangkatanlah dengan zina kerana Allah menyatakan perkataan fahisyah ini juga merujuk kepada perbuatan seksual tadi itu adalah zina inahu kana fahisyah jadi bila menyebut tentang zina ni satu perkara yang fahisyah yang keji yang jelek yang hina, yang kotor kerana ia akan mengakibatkan kelahiran anak-anak yang terabai akhirnya berapa banyak anak yang dibuang berapa ramai anak yang tidak punya bapa dan tidak dapat pendidikan yang proper yang tidak ada masa depan kerana tidak dilahirkan dalam satu keluarga yang sifatnya sayang menyayangi dan mungkin juga seorang perempuan itu telah pun dizinai oleh ramai lelaki di anal iza idza la ya'rif alwalid waladahu fala yaqum bi tarbiyatihi wal infaq alayhi fa wa yahlik ini kalau kita lihat dari sudut logiknya kalau seorang perempuan itu telah pun melakukan perhubungan seksual ini dengan ramai lelaki sehingga akhirnya lelaki ini tidak mengetahui ini anak dia atau bukan maka dia akan tidak mempedulikan anak itu tarbiyahnya ke infak kepadanya ke maka tentu anak itu akan lahir dalam keadaan loss dalam keadaan tak ada masa depan hilang hala tuju kerana tidak ada siapa mendidik dia. Kalaulah kesan daripada perzinaan ini begitu buruk sekali sebab itu Islam mengharamkannya dan sebarang perkara yang menjurus kita kepada perbuatan tersebut. Maka kata Al-Imam Razi Razin tafsirnya wa Fatihul Ghaib itu ulutiyya lati la taqdi ila wujudi al-waladi awla bi takuna fahishah. Maka perbuatan liwat ataupun lesbian ini bagi perempuan maka bila dia tidak melahirkan anak yang tadi zina melahirkan anak tapi anak itu tidak sah taraf tidak dapat perhatian daripada bapa mungkin ibunya pun tak akan sayang kepada dia kerana dilahirkan dalam keadaan terpaksa seperti itu kalau akibat yang buruk terhadap buatan yang berlaku kepada zina ni tadi itu akibat yang buruk maka ia layak dipanggil faishah, maka tentulah liwat ini yang tidak melahirkan anak dan memutuskan terus hubungan manusia untuk ada kesinambungan selepas itu dia lebih parah lagi di sisi Allah SWT untuk dipanggil Fahishah. Kalau yang tadi melahirkan anak, melahirkan anak mana ada kesinambungan generasi? Mungkin daripada 10 orang ada seorang yang boleh meneruskan kehidupannya jadi manusia dibela dan diberi peluang. Itu dipanggil satu Fahishah. Maka perbuatan liwat yang tidak ada kesinambungan generasi selepas itu maka lebih patut untuk dipanggil sebagai satu Fahishah. InsyaAllah dalam kuliah akan datang saya akan lanjutkan bicara ini seperti perspektif Al-Imam Fakhrul Razi sangat menarik untuk kita fahami. Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته